Salam ceria, salam sejahtera, salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya, dan salam Seniji Tuaran Cemerlang. Kalau bukan kita, siapa lagi? Akan nopo koyati isai po, aminnya kita siang lagi, dan make a difference. Apa kabar kawan awang dan juga Madam Lee? Baik, kabar baik. Kabar baik. Well, pada hari ini beginilah suasana santai di podcast Seniji Tuaran Cemerlang. Dan pada hari ini kita akan membicarakan beberapa topik yang menarik untuk melestarikan lagi dan juga meningkatkan kualiti pendidikan bermula di sekolah hingga di peringkat yang lebih tinggi. Dan bersama-sama dengan kami pada hari ini tidak lain dan tidak bukan Tuan Awang Seman. Awang Tahir merupakan pegawai pendidikan daerah, pejabat pendidikan daerah Toran, dan Madam Lee yang merupakan pegawai SIC Plus Bahasa. Baik, terus saja Tuan Awang kepada soalan kita pada hari ini. Kalau kita lihat di masa kini kan, selalu diterangkan, diwar-warkan berkaitan tentang reformasi pendidikan. Jadi mungkin para penonton di luar sana mungkin tertanya-tanya, dan saya pun ingin mengetahui lebih mendalam, apakah reformasi pendidikan yang diwar-warkan di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia, Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, dan juga pejabat pendidikan daerah. Mungkin Tuan Awang boleh rungkaikan soalan ini kepada semua yang sedang menonton ketika ini. Terima kasih, Tuan Stanley. Pertamanya saya ucapkan Assalamualaikum dan salam sejahtera pada ahli panel yang ada dan juga para penonton yang menonton podcast ini. Dan saya ucapkan selamat dan tahniah pada sektor pemeriksaan dan pentaksiran kerana menyerajui program seperti ini untuk mengupas isu-isu pendidikan. Sebelum kita bermula dengan fokus kepada reformasi pendidikan, kita harus bergerak dulu dengan membicarakan tentang 8 aspek utama yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri sebagai perkara yang disebut sebagai non-negotiable. Perkara yang aspek yang tidak boleh dirunding, yang tidak ada kompromi, yang tidak dapat tidak, mesti ditekankan, diberikan fokus, dan diberikan pelaksanaan. Antaranya ialah isu keciciran. Keciciran adalah satu isu yang perlu ditangani oleh semua pihak, daripada peringkat KPM, ke JPN, ke PPD, dan ke peringkat sekolah. Dan bila kita mengupas isu keciciran ini, keciciran itu bukan hanya tertumpu kepada murid-murid yang sepatutnya dalam umur persekolahan, tetapi sebenarnya berada di sekolah yang dipanggil sebagai keciciran sistem. Keciciran itu juga merujuk keciciran dalam proses pembelajaran. Contoh, dalam SPM masih ada ramai murid kita yang tidak mendapat sijil SPM, tidak mendapat layak dapat sijil. Dalam proses pembelajaran itu masih ramai anak-anak kita yang masih belum menguasai tahap minimum TP3. Sebab itu aspek keciciran. Yang kedua, aspek yang tidak boleh dirunding itu juga ialah kepimpinan madani. Sebagai pemimpin di mana-mana peringkat pun, KPM telah meminta kita supaya semua lapisan kepimpinan di semua peringkat harus diberikan pimpinan, dipimpin. Kalau di peringkat sekolah, pengetua urusan harus memimpin pemimpin pertengahan, barisan hadapan, penolong kanan, ketua bidang, ketua panit. Selepas dipimpin, harus ditonjolkan, diberikan peluang untuk melaksanakan tugasan. Sama ada mereka mampu melaksanakan tugasan itu ataupun tidak. Dengan cara ini kita menonjolkan mereka. Di samping itu, kita harus menyokong. Kita tidak boleh biarkan mereka bebas tanpa pimpinan, tanpa sokongan. Apa-apa yang diperlukan oleh pemimpin kita, bersama di tingkat TPM, JPN, PPD sekolah, harus diberikan sokongan. Dan akhir sekali, mereka harus diangkat. Kalau mereka ini pada grade begini, peluang menjadi penolong kanan misalnya, berpeluang menjadi penolong pegawai, menjadi penolong pengarah, mereka ini harus diberikan ruang untuk diangkat menjadi pemimpin pelapis. Dan yang ketiga, dalam aspek ini juga berkaitan dengan reformasi pendidikan.
Di populasi pendidikan ini fokus kepada 3 jenis sekolah, yaitu sekolah fokus, sekolah aspirasi, dan sekolah inspirasi. Sekolah fokus ialah sekolah yang perlu banyak bimbingan, perhatian, dan bantuan. Manakala sekolah aspirasi, prestasinya memang baik, tapi dalam keadaan statik. Maka sebab itu, mereka perlu diberikan pembugaran, diberikan reformasi, diberikan penyegaran, supaya sekolah ini tidak berada dalam keadaan statik selamanya. Dan yang terakhir, sekolah inspirasi. Sekolah yang telah menunjukkan prestasi yang cemerlang dalam semua bidang, yang boleh jadikan teladan, yang menjadi pakar rujuk, menjadi rujukan kepada pemimpin-pemimpin lain daripada sekolah-sekolah lain. Dan yang keempat, peningkatan profesional guru. Budaya, peningkatan ilmu di sekolah, dididik dalam bentuk PLC, kurs, bengkel, perlu diperbanyakkan dan harus berfokus mengikut keperluan kursus. Yang kelima, aspek literasi dan numerasi. Sebagai ibu bapak, Dr. Stanley, Academy, kita dapat tentu saja kalau anak-anak kita masuk prasekolah atau tahun 1, dia kembali kepada kita, lalu ketika dia balik, dia tunjukkan bahwa dia boleh membaca huruf. Pada saya itu satu penghargaan yang sangat besar. Siapa yang tidak mau mengharapkan anak-anaknya begitu? Dan oleh sebab, di peringkat sekolah rendah ini, kita tidak ada lagi UPSA. Maka seharusnya kita harus fokus kepada peningkatan kemahiran murid-murid kita. Kalau melibatkan literasi numerasi, tentulah melibatkan pelajaran bahasa, mengira, mereka bercakap secara lisan, menulis, mendengar. Semua ini harus difokuskan terutama dalam proses pembelajaran dan dalam pentaksiran, terutama dalam pentaksiran digital. Dan aspek yang keenam ialah kesejahteraan sekolah. Kita tidak mau sekolah ini menjadi satu tempat yang menjadi tidak disukai. Tidak hadir ke sekolah anak-anak kita tidak selesa di situ. Mungkin pernah dibully atau ada gangguan seksual dan sebagainya. Jadi dua aspek ini yang ditekankan. Kita harus tangani sama ada dalam bentuk langkah-langkah pencegahan atau langkah-langkah tindakan sekolah. Dan maksudnya ialah generasi madani. Bagaimana kita harus mengangkat pelajar-pelajar kita ini supaya mempunyai kompetensi, mempunyai nilai, ada integriti. Dan yang terakhir sekali ialah pentaksiran antar bangsa, yaitu pentaksiran TIMSS, PISA dan SIPA. Oke? Dan kita tidak akan berganja, walaupun ada desakan-desakan luar, kita tidak ikut. Tapi oleh sebab kita mau tahu di mana kedudukan kita. Kalau kita mau tahu di mana kita berada, di peringkat global, di peringkat antara bangsa, di mana kualitas pendidikan kita, harus kita berada dalam pentaksiran ini. Cuma mungkin isunya kita harus berusaha untuk meningkatkan supaya taraf kita di pendidikan, anak pelajar kita berada di peringkat global. Dan berdiri tolak Dr. Stanley daripada 8 aspek 8 perkara yang tidak boleh dinego itu, yang tidak boleh dirunding, maka dia lebih berfokus lagi kepada 6 perkara yang menjadi aspek reformasi pendidikan. Ini yang ditekankan oleh yang berbahagia itu pengarah kita, yaitu yang pertama, intervensi kurikulum. Pada tahun 2027 kita akan ada kurikulum baru. Tapi 2026 akan bermula di peringkat prasekolah. Dan tentunya kurikulum ini nanti telah mengambil kira sekitaran semasa persaingan di peringkat global. Dan apa yang penting ialah kita harus bersedia mulai dari sekarang untuk menerima perubahan-perubahan seperti ini. Yang kedua, dalam reformasi pendidikan, yaitu kepada peningkatan dan pembudayaan STEM. STEM. Di peringkat, dia harus bermula. Dr. Stanley, Madam Lee, dia
harus bermula di peringkat prasekolah dan sebab di peringkat terendah nih, dia tidak ada streaming macam tingkatan 4. Sudah ada STEM A, STEM B, C1, C2. Jadi apa yang perlu di peringkat sekolah ini? Guru besar dan guru harus membudayakan anak-anak kita di peringkat pra itu dan juga di sekolah rendah untuk mencintai STEM ini. Dan dalam konteks ini tentu saja sekolah boleh melaksanakan berbagai program dan intervensi. Misalnya membuat carnival STEM yang tentunya menarik dalam bentuk hands-on. Jadi ini bila dia bermula di situ, akhirnya dia akan pergi ke sekolah menengah, bila terbentuk quality PDP di samping pembudayaan STEM di peringkat rendah itu ada, bila dia naik tingkatan 1, budaya, sikap, kecintaan terhadap STEM itu meningkat. Bila ini ditekan juga di tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3, akhirnya lebih ramai STEM A atau STEM B yang kita boleh tambah bilangan murid, enrollment murid. Isunya sekarang, bila kita memilih murid tingkatan 4, untuk memilih tingkatan 4 ini Dr. Stanley, dia ada beberapa kaedah. Pertama, kita akan tengok ujian akhir sesi akademik tingkatan 3. Biasanya kita akan tengok subjek matematik dan sains. Sekurang-kurangnya C untuk kita letakkan dia di dalam STEM A atau B. Tetapi kita berdepan dengan isu tidak ramai yang murid yang mendapat grade sekurang-kurangnya C. Jadi kenapa ini berlaku? Mungkin quality PDP kita di tingkatan 1 yang bermula di peringkat rendah itu harus bermula, terutama subjek matematik dan sains harus bermula di situ dengan yang kuat. Tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3. Bila ini berlaku, quality PDP itu terjaga, menjadi murid mungkin TP-nya meningkat, biar ramai yang dapat TP 3, enrollment itu akan bertambah. Dan tentu saja pemilihan murid yang mengambil STEM A atau B itu bukan hanya berdasarkan prestasi PBD dia, TP dia mungkin TP 56, kurang-kurangnya C, tapi juga kita mengambil kira atau Stanley, dan mengambil kira ujian psikometrik. Walaupun mungkin dia mendapat C, tapi bila kita uji ujian psikometriknya itu, dia tidak ada kecenderungan untuk investigatif. Kadang-kadang isu yang berlaku di sekolah ini, kalau dia tidak menggunakan data ujian psikometrik, walaupun dia sudah C, masuk saja, tidak lama dia mau keluar. Sambil tidak ingat. Ya, ini yang perlu kita lihat, yaitu apabila kita memilih murid yang masuk STEM A, B, dan C, harus mengambil kira peningkatan quality pencapaian TP, ujian UASA, dan juga perlu mengambil kira ujian psikometrik. Kemudian yang ketiga, reformasi pendidikan yang perlu kita fokuskan ialah pendidikan digital. Kenapa perlunya pendidikan digital? Satu, ketika dulu, bila kita membeli handphone yang size-nya besar-besar, macam berat, kemudian dia berkembang dalam bentuk media sosial. Kalau kita tidak berubah, kita akan ketinggalan. Bayangkan anak-anak kita, kalau kita tidak dedahkan mereka dari awal pendidikan digital ini, mereka akan ketinggalan, dan tentunya kita akan ketinggalan dengan negara-negara yang jauh lebih maju. Jadi dalam konteks pendidikan ini, tentunya yang kita perlu tekankan di peringkat sekolah ialah penggunaan ini. Untuk maklumat, kita telah mewajibkan dan menjadi keberhasilan pengetua, guru besar, dan juga guru perpustakaan dan media untuk meningkatkan peratus keaktifan penggunaan murid dan juga guru. Dan kita telah rancang strategi ini, bagaimana harus meningkatkan jumlah murid-murid aktif, guru-guru aktif dalam penggunaan digital. Benar, ini sudah ada, cuma kita ada karakter yang perlu dicapai. Kemudian yang keempat ialah pendidikan Tibet. Untuk pendidikan Tibet ini tentu saja dia harus
bermula dengan kompetisi yang ada, peluang untuk memberikan halal tuju itu kepada mereka. Jadi peranan dibikin misalnya di peringkat sekolah tentu perlu lebih mantap, perlu lebih jelas bagaimana dia harus menggerakkan, menentukan, membantu anak-anak murid kita menentukan halal tuju mereka. Kalaulah ada kecenderungan murid yang akademiknya rendah, oke, di peringkat awal setelah pastikan 3, kita boleh salurkan mereka terus mengambil kemahiran. Dan ini tentu saja melibatkan agensi-agensi luar yang melibatkan IPAPA, menurunkan kehaman mereka. Jadi aspek-aspek ini perlu kita pikir. Dan yang kelima ialah berkaitan dengan prasekolah. Dan KPM bercadang, semua prasekolah nanti di bawah KPM. Sekarang ini kan banyak prasekolah. Ada sekolah swasta, ada begitu. Jadi ini cabaran kita, reformasi pendidikan. Dan yang terakhir ialah aspek MBI, yaitu memartabatkan bahasa Melayu dan memperkukuhkan bahasa Inggris. Oke, jadi bagaimana kita dapat memartabatkan bahasa Melayu, memperkukuhkan bahasa Inggris itu harus ada strategi, harus ada program dan integrasi. Yang paling penting tentunya dalam course PDP itu sendiri. Kalau PDP bahasa ini yang melibatkan 3 kemahiran itu tidak ditekankan, agak sukar kita untuk memartabatkan bahasa Melayu dan mengukuhkan bahasa Inggris. Untuk melaksanakan kurikulum 2027. Dan pengalaman kita mengurus penataran kurikulum ini, kita berdepan dengan berbagai cabaran. Kita tidak mau kandungan kurikulum itu nanti tidak disebarluaskan dalam bengkel, dalam kursus, ada kecairan maklumat. Atau ada pemekatan maklumat, terlebih-lebih. Atau terlalu kurang. Nah, jadi kaidah penjajaran itu perlu juga diambil kira supaya quality kursus bengkel tempo masa yang diambil itu dapat memberikan penjelasan terutama kepada guru-guru kita supaya tidak timbul salah paham dan mereka betul-betul menguasai kandungan kurikulum. Oke. Selain itu, dari enrollment strength tadi kita berdepan itu tadi yang saya katakan, kan? Kita berdepan dengan bilangan murid yang layak sekurang-kurangnya dapat grade C, matematik dan sains. Ini situasi yang berlaku di 3 sekolah yang saya pergi dia ini yang tidak depan. Dia masuk pun dah lama dia keluar. Dapat angkat dia bilang. Itu yang dapat grade C tau. Apalagi kalau kita kadar meningkatkan enrollment yang DE pun kita ambil. Lagi kita depan cabang yang lebih tinggi. Tapi isunya ialah bagaimana harus kita menyediakan murid-murid lebih ramai mendapat pesan yang baik dalam matematik sains dan subjek yang lain di peringkat tingkatan 3. Kemudian aspek pendigitalan tentunya kita juga berdepan dengan cabaran. Kalau di Tuaran ini Dr. Stanley ada sekolah-sekolah yang kita nafikan, lainnya kejap ada sekejap tiada. Dan tetapi pada saya itu tidak menghalang untuk kita membudayakan itu. Sebab kalaulah anak-anak itu bila dia balik ke rumah, mungkin di rumahnya mungkin ada lain. Mungkin boleh saja. Jadi mungkin tugasan itu tidak semestinya dibuat di sekolah. Mungkin boleh buat di rumah atau di mana. Begitu juga dengan teknologi. Peralatan ICT. Tapi pada saya, cabaran utama dalam pendigitalan ini ialah keupayaan pemimpin sekolah itu merancang dan kejelasan halal tuju macam mana dia harus membawa sekolah itu ke arah sekolah yang digital. Tadi saya baru sempat cakap, kalau dalam keberhasilan di BPP, saya bagi tahu kalau pengetua guru besar
pada tahun ini mewujudkan satu dashboard seluruh. Ya, keberhasilan ini juga menjadi keberhasilan guru perpustakaan di media. Akhirnya ini akan menjadi satu dorongan yang positif kepada mereka ke arah mendigital. Sebab pendigital itu banyak faedahnya. Kertas kita akan kurang, senang kita akses dan sebagainya. Kemudian kita juga berdepan dengan peningkatan dosen untuk meningkatkan enrollment event ini. Nah, itu sebab kita harus memerlukan agensi-agensi luar untuk terlibat sama dalam bentuk jalinan dan jaringan. Dan di cabang yang lain di peringkat prasekolah, kalau tadi KPM mencadangkan supaya semua prasekolah itu di bawah KPM. Pada masa ini kan banyak prasekolah dari kemas dan sebagainya. Kita juga bagaimana kita merunding dengan agensi-agensi ini supaya berikan kepercayaan penuh supaya semua prasekolah ini diletakkan di bawah Kementerian di Kemdikbud. Baik, terima kasih Tuan Wahbah. Begitulah tadi sedikit pencerahan begitu jelas sekali berkaitan tentang apa yang diperkatakan tentang reformasi pendidikan dan juga cabaran-cabaran yang dihadapi daripada pihak KPM sehingga di peringkat akademik. Terima kasih Tuan Awang dengan pencerahan yang telah diberikan kepada kami sebentar tadi. Seterusnya, Madam Lee, apa pendapat Madam Lee berkaitan tentang PBS dan kenapa perlu PBS ini diperkasakan semua di peringkat sekolah, PPD, dan juga di peringkat JPN ataupun di peringkat yang lebih tinggi lagi? Oke, terima kasih Dr. Stanley. Sebenarnya PBS ini memang sedang dijalankan di semua sekolah, ya. Memang dijalankan, tidak dinafikan. So, dalam PBS itu kita sudah tahu, semua sekolah kita tahu dia adalah payung yang besar, ya. Dia milik induk. PBS ialah induk. Di bawah PBS itu, dia ada dua cabang. Satu adalah elemen yang ada kaitan dengan akademik dan satu yang bukan akademik. Okay? So dalam bahagian akademik itu, dia ada komponen pentaksiran besar, okay? Dan juga pentaksiran berasaskan bilik darjah, yaitu yang kita tahu PPD, right? So untuk yang bukan akademik itu, dia ada segak dan BMI 5 tahun hingga 9 tahun, ya. PAJSK dan juga bahagian Dr. Stanley, yaitu psychometric, ya. So sebenarnya ini memang sekolah setiap tahun, ya, bukan lagi setiap tahun. Untuk PPD kita tahu setiap hari dia mesti melaksanakan dalam bilik darjah. Asal guru masuk ke kelas mesti berlangsung PPD, ya. No, kita tidak boleh katakan tidak ada PPD pada hari, ya. Setiap kali guru mengajar dia mesti melihat, memantau, ya, perkembangan murid dalam bilik darjah dan mengenal pasti apakah yang perlu, tindakan yang perlu diambil untuk membantu murid itu mengatasi masalah pembelajaran mereka. So PBS ini, maaf, dia memang sudah ada. Cuma yang sekarang kita hendak tekankan sekarang untuk masa ini ialah kita katakan itu penjaminan kualiti sebenarnya, ya. Kerana kita nampak ada kala walaupun berlakunya PBTK ataupun UASA, tetapi kualiti itu kita nampak tidak, tidak ada, kurang ada kualiti dia, ya. So sekarang yang kita hendak perkasa sebenarnya ialah penjaminan kualiti untuk pentaksiran, ya, untuk semua kelima-lima pentaksiran itu, walaupun mereka cara pentaksiran itu berlaku, ya. Konsep dia berbeza, tetapi dia memang setiap satu itu mesti melalui proses penjaminan kualiti. So actually cabaran sekarang ialah penjaminan kualiti untuk pentaksiran. Untuk kan Tuan PPT.
Baik, Madam Lee, berkaitan tentang penjaminan kualiti ini, sebenarnya mungkin ada di antara penonton di luar sana tertanya-tanya, apakah itu penjaminan kualiti dan boleh terangkan kepentingan penjaminan kualiti untuk memperkasakan PBS ini, Madam Lee? Oke, boleh. No problem. Iya, itu adalah tugas saya hari ini kan sebenarnya. Oke, baiklah. Penjaminan kualiti ini sebenarnya merupakan satu piawaian atau orang akan katakan dia adalah satu standard, oke, untuk menentukan kualiti pelaksanaan pentaksiran mengikut garis panduan. Ya, kita tidak boleh sembarangan. Dia ada garis panduan yang kita hendak ikut, oke, yang telah ditetapkan. So, kualiti yang kualiti ini sangat penting kerana dia akan menjadi keutamaan ya dalam semua aspek dan peringkat pentaksiran. Oke? Kita tahu kalau pentaksiran itu ada kualiti dia memang baik, cemerlang, bagus ya. TikTok kalau bahasa Inggris orang bilang. Oke, akan menghasilkan maklumat. Guru akan dapat maklumat yang lebih tepat dan jitu dan yang dapat menunjukkan perkembangan, pembelajaran dan tahap penguasaan murid. Sebenarnya penjaminan kualiti itu kita lepas menguji murid, kita akan dapat result yang kita akan dapat menentukan perkembangan pembelajaran murid itu yang sebenarnya. Maklumat yang kita dapat itu sebenarnya akan menjadi rujukan guru sebenarnya ya untuk membantu guru dan juga murid melakukan perubahan yang sepatutnya ya bagi tujuan meningkatkan pengajaran dan juga pembelajaran ya, Dr. Stanley. Baik, penonton semua, namanya sudah terang dipersulur. Kita sudah pun mengetahui apakah itu reformasi pendidikan, cabaran pendidikan yang telah dikupas oleh Tuan Awang. Begitu juga dengan PBS yang telah diterangkan oleh Madam Lee sebentar tadi. Begitu juga kepentingan sebenarnya penjaminan kualiti, kerana tanpa penjaminan kualiti, impaknya kita tidak dapat melaksainya di peringkat yang paling asas dan penting, yaitu murid-murid kita di sekolah. Ya, mungkin soalan saya kepada Tuan Awang dan juga Madam Lee berkaitan tentang semua yang diperkatakan sebenarnya tadi, berkaitan reformasi pendidikan, berkaitan tentang PBS, cabaran dan juga penjaminan kualiti ini. Bagaimana saranan Tuan Awang dan juga Madam Lee, bagaimana pihak sekolah sebagai pelaksana semua ini menyambut ke semua ini agar dia memberi impak kepada warga sekolah mereka sendiri. Mungkin kita boleh mulakan dengan Tuan Awang. Saya melihat isu yang paling besar dalam kita mengurus pentaksiran berasaskan sekolah ini seperti yang Madam Lee ialah aspek penjaminan kualiti. Dalam penjaminan kualiti ini, Dr. Stanley, dia ada beberapa perkara. Pementoran, pengesanan, penyelarasan, pemantauan. Apa lagi satu? Nampak ya. Saya berkata Maketauras. Saya ada kongsi dengan unit pembelajaran, dengan pengetua, dengan berusaha Maketauras. Mentor, kesan, pantau, selaras. Aspek ini sebenarnya masih kita perlu tambah baik. Itu sebab kenapa di luar sana ada isu bahkan guru kita sendiri menyatakan dalam media sosial mereka dipaksa meletakkan TV3 dan beberapa isu yang lain. Jadi, kenapa ini berlaku? Pemahaman kita, kompetensi kita, penjaminan kualiti kita ini. Sepanjang pengetahuan saya, Dr. Stanley dan audien, JPM, PPD tidak pernah mengarahkan sekolah-sekolah guru-guru. Mesti letakkan TV3, tidak ada. Ayat yang kita diberitahu dimaklumkan ialah memastikan semua murid sekurang-kurangnya mencapai TV3.
Ayat itu bukan bermaksud mesti kasih letak TP3. Memastikan itu bermaksud kita sebagai guru berusaha bersungguh-sungguh untuk dia mencapai TP3. Itu maksudnya. Dan ketika di sekolah, saya bagi guru, jangan risau meletakkan murid itu TP1, TP2. Kalau memang dia tidak layak, dan kita sebagai guru telah berusaha bersungguh-sungguh, pemahaman ini yang harus diperbetulkan. Yang disalah paham, yang menjadi viral, yang disalah anggap oleh masyarakat dan ibu bapak. Oke. Apalagi isu. Bila tidak berlaku penjaminan kualitas, maka kita tidak dapat memantau, mengesan, trademark. Kita tidak mau, macam dalam satu kelas, macam kenapa semua di TV3, semua. Kan? Jadi, di mana peranan pengetua berusaha dalam dialog prestasi? Dia harus tanya, kenapa murid kelas ini saya dipahami kelas ini, kelas pandai juga. Kita kan satu orang pun kira TV5 atau 6. Di situ peranan pemimpin sekolah, pemimpin sistem. Kalau kita dialog PBD di peringkat daerah, tanya begitu. Kalau pegawai-pegawai SIP, SSC kita membimbing, persoalan-persoalan ini boleh dibuat. Jadi dengan cara itu, guru dapat berusaha bersungguh-sungguh untuk meletakkan TV yang sepatutnya diperoleh oleh murid. Jadi ini yang perlu kita tekankan. Dan di peringkat PPD, untuk pengetahuan semua, kita telah mulai bergerak dari tahun lalu. Kita buat dan masih berterusan sekarang, yaitu sekarang kita pegawai-pegawai SSC kita turun ke sekolah, membimbing PPD menggunakan kaedah IRCA, intervensi berasaskan root cause. Maknanya, bila guru membuat intervensi, kenapa pelajar ini TP3, kenapa TP4 tidak bergerak ke 5, kena cari apa root cause-nya. Kan? Dan ini yang sedang kita bimbing. Di bawah PPD Tuara, kita turun ke sekolah, bimbing, supaya akhirnya mereka lebih fokus, lebih kemas gerak kerja. Baiklah, sebentar tadi kita telah pun mendengar apa yang telah diterangkan oleh Tuan Awad, harapannya berkaitan tentang reformasi pendidikan, PBS, cabaran dan sebagainya. Dan sebelum kita menamatkan sesi perkongsian kita pada hari ini, ada baiknya juga Tuan Awad untuk kita mendengar pula pandangan Madam Lee berkaitan tentang harapan untuk semua yang kita bincangkan sebentar tadi. Terima kasih Dr. Stanley. Bagi saya untuk pelaksanaan penjaminan kualiti di sekolah, dia boleh berlaku dengan berkesan dia. Sebenarnya dia melibatkan penglibatan semua warga di sekolah. Betul. Ya, dari pentadbir sehingga juga ibu bapak. Ya, nobody is left out. Sorry, I have to use English. Beda yang dibiarkan. Betul kan Tuan Awad? So, of course, pentadbir adalah orang yang memainkan peranan yang paling besar. Ya, dia adalah orang yang akan menggerakkan, berlakunya dengan jayanya pentaksiran di sekolah. Ya, pentaksiran ini bukan saja pentaksiran militer dan lengkap. Semua kelima-lima pentaksiran yang dinyatakan tadi. Dan penolong kanan, terutamanya pentadbiran, ya, mereka of course, ya, mesti memahami konsep, ya, kepentingan dan pelaksanaan pentaksiran. Itu adalah asasnya. So, semua orang perlu tahu apa itu konsep dan kepentingan pentaksiran militer. Untuk pengetua pentadbir, pengetua guru besar dan penolong kanan, mereka perlu memimpin
macam PPD kami tadi nyatakan sudah mereka perlu mendorong ya memimpin guru-guru, memberi sokongan kepada guru-guru. Itu juga tertera dalam reformasi pendidikan kan, kepimpinan pendidikan madani. So itu sangat penting. Oke, mengeluarkan arahan ya, sometimes ada kala guru-guru ini kalau tiada arahan, what you say mereka buat tidak tahu ya sebenarnya. Oke, mengeluarkan arahan di peringkat sekolah bagi pelaksanaan pentaksiran ini wajib ada, mempengerusikan mesyuarat penyelarasan pentaksiran, memantau pelaksanaan pentaksiran dalam kalangan guru, yaitu dalam 4 langkah, dalam 4 proses pentaksiran itu memang ada pemantauan, perlu ada, mengeluarkan arahan pelaporan, ya, bila ada pentaksiran mesti ada pelaporan, jangan simpan-simpan itu pelaporan, ya, dan jangan lupa buat pelaporan. Oke, mengeluarkan arahan membuat intervensi, ya, sebagai tindakan susulan ke atas murid jika ada. Tidak dinafikan di PPD Tuaran PPD kami ini, Tuan Awang Semang memang ada inovasinya sendiri, yaitu IRCA. Yang bagi kami dia memang adalah satu tools, ya, alat yang memang akan membantu guru untuk mencari isu punca utama dan mencari intervensi menangani pentaksiran perkara-perkara berkaitan pentaksiran. Oke, untuk urutan pelajaran, contohnya ketua bidang dan ketua panitia, ya, tidak juga mereka juga perlu memahami konsep pelaksanaan dan kepentingan pentaksiran, ya. Memimpin dan membimbing guru-guru di bawah mereka, memastikan arahan yang dikeluarkan oleh pentadbir itu dipatuhi, mengadakan mesyuarat, ya, penyelarasan pentaksiran ini sangat wajib dibuat, memantau pelaksanaan pentaksiran, ya, dan jangan lupa juga perlu adakan PLC untuk peningkatan profesionalisme guru. Oke, memantau intervensi dalam tindakan susulan meningkatkan tahap penguasaan murid. Oke, yang paling utama ialah orang pelaksana dia, ya, yaitu guru mata pelajaran. Mereka adalah pelaksana, so mereka ini adalah orang yang paling utama dalam pelaksanaan pentaksiran. So of course, mereka semua ini mesti memahami konsep pelaksanaan dan kepentingan pentaksiran. Melaksanakan pentaksiran, menghadiri PLC, kalau dibuat PLC, jangan bagi alasan tidak ikut PLC, ya, ikut, kerana PLC adalah tempat untuk kita meningkatkan profesional study. Oke, merekod dan membuat catatan pentaksiran, membuat, ini pun sangat penting, kita guru perlu membuat pentaksiran secara adil dan saksama kepada semua murid menggunakan pelbagai kaedah pentaksiran yang sesuai, ya. Kalau ini tidak menjadi, kita boleh tukar cara untuk mentaksir, ya. Jangan kita deal down on the student, lantak nanti. Kalau tidak boleh, bye-bye, that is your mark. Tidak boleh. Kita mesti bagi peluang kepada murid untuk mengulang, ya, supaya mereka boleh mencapai tahap minimum, ya. So, memaklumkan kepada murid aspek yang hendak ditaksir, ya. Sama juga kalau guru mengajar, mesti maklumkan kepada murid apakah objektif yang hendak dicapai oleh murid di akhir pelajaran. Begitu juga mesti memaklumkan kepada murid apa yang mereka ditaksir supaya mereka akan buat dengan betul-betul. Oke, memaklumkan kepada murid apa tahap yang mereka telah dapat, ya, telah perolehi. Oke, jangan simpan, ya, bagi tahu dan bagi tahu murid, motivasikan murid ada ruang untuk penambahbaikan. Oke, bagi peluang kepada murid yang ingin ditafsir semula, jangan bagi tahu mereka tidak boleh, tiada kali kedua, kerana
Ingat di sini pentaksiran bilik darjah, pentaksiran itu adalah proses yang berterusan. Dia adalah ongoing, especially pentaksiran bilik darjah dia adalah formative. Okay, it's not a summative test. So dia boleh diulang sehingga murid dapat mencapai tahap minimum sekurang-kurangnya. Ya, tapi kalau sudah mencapai tahap minimum, jangan pula kita buat intervensi untuk meningkatkan dia lagi kepada tipe yang lain kan. So kita depriving them of their opportunity orang bilang kan. So kita mesti bagi ruang menambah baik ke tipe yang lebih baik. Dan of course kita perlu sendiri sebagai guru dia sangat penting untuk membuat penilaian sendiri, ya, refleksi selepas PDP dia untuk menambah baik, ya, pengajaran dia yang akan datang. So itu sebenarnya full dalam. Dokter sendiri saya bila mereka ini tadi sebut tentang PBS, saya mau kongsikan di sini beberapa isu supaya audiens dapat melihat isu. Silakan, Tono. Ya. Bila kita membuat pentaksiran PBS ini, ada beberapa komponen. Kalau yang pentaksiran pusat itu ada PGTR khusus, SPA, sebagai substansi tertentu, yang itu biasanya tidak banyak isu. Yes. Yang isunya ialah PBD, pentaksiran bilik darjah. Oke. Sebelum itu saya nggak kesempatan ini juga untuk jelaskan. Di luar sana ada banyak kenapa ada desakan-desakan kembalikan IPESA, kembalikan PD3 dan sebagainya. Sebenarnya untuk makluman audiens, pentaksiran yang ada sekarang ini adalah lebih holistik dan lebih betul. Kalau kita mau kembali kepada IPESA atau PD3, aspek yang dinilai itu hanya aspek kognitif. Tapi dengan sistem yang ada sekarang, pentaksiran berasaskan sekolah, semua ada. PBD itu juga ada unsur kognitif, ada unsur nilai. Kemudian PHSK berkaitan jasmani dan emosi. Ujian psikometrik, ya kesehatan macam BMI. Dalam PHSK itu ada BMI, berat badan mengesan, berat badan unggul. Jadi ya sepatutnya kita harus lebih terbuka untuk menerima bahwa sistem pentaksiran bilik darjah ini adalah lebih bagus sebenarnya sebab dia hanya bukan satu kali macam medan disebut tadi. Kalau ini PSR atau B3 sekali dia dapat tuh berapa grade itu lah. Tapi kalau PBD ini macam tadi medan disebut, tidak dia dapat TP3 bagi dia ruang uji lagi. Tidak dia sampai dapat TP3 bagi dia peluang lagi untuk mencapai TP4 dan dia berterusan. Ya. Tetapi dalam PBD ini ada isu yang saya nampak ialah bagaimana kita harus memberikan kepahaman yang tinggi kepada murid tentang yang medan disebut tadi, TV itu apa maksudnya. Dan yang paling penting kepada ibu bapak, kita tidak mau dia datang ambil dia sign tanpa dia paham. Betul. Dan kesibukan ibu bapak barangkali suka dia mau baca satu-satu itu. Cakap simpel saja. Masa TV dia ambil, anak tuan ini, contoh TV1 itu dia hanya tahu, 2 itu dia hanya paham itu ibu bapak, 3 ini dia tahu paham dan boleh pulang. Nah itu sebab kenapa dipanggil minimum. Kalau dia 4, 5, 6 itu ada lagi. Kalau 6 itu dia menjadi contoh, dia lebih saleh, dia boleh bimbing orang lain. Jadi bayangkan, ini tidak ada dalam PT3, tidak ada dalam IPESA. Ini yang harus kita pahamkan kepada masyarakat di luar. Kemudian yang sekarang ini juga kita ke depan isu sama di sekolah tadi, di sekolah khususnya. Bila dalam ujian psikometrik ini, di mana hentian data itu? Bila kita uji anak-anak kita, bila kita uji BMI mereka, ujian segapnya di mana hentiannya? Adakah data itu hanya terperosok di weekend? Patutnya data-data itu supaya menunjukkan bahwa ujian itu penting dan dapat diaplikasi dan diguna. Data itu harus dijelaskan kepada guru, kepada bapak dalam IP ujian psikometrik. Ibu, bapak berdasarkan ujian psikometrik ini dia cenderung ini mau jadi peguam. Dia
mau jadi dokter, dia ini macam sesuai jadi cikgu. Jadi dia boleh bantu ibu bapak dia untuk membantu setting halang hidup. Ujian psikometrik. Begitu juga di sekolah. Yes. Data itu kita share dengan guru. Kelompok murid ini dia verbal linguistik. Dia suka bercakap. Jadi ini menjadi bahan input kepada mungkin satuan bahasa Melayu, bahasa Inggris. Oh, ada sudah calon dia. Memang dia cenderung verbal linguistik. Satu rujukan ini. Betul. Yeah, include like the multiple intelligences Betul. and with. So guru lebih senang because dalam PDP itu dia tidak ada one size that fits everybody. Ya, pembelajaran yang terbeza dan berfokus harus berlaku. Betul. Ya, untuk peningkatan pembelajaran. So yang bahagian psychometric itu macam Tuan bagi tahu tadi kan it should be transparent Betul. to the teachers kan dan impact supaya tahulah hal tujuh sebelum. Saya juga bersetuju apa yang dikatakan oleh Tuan Wasklan tadi berkaitan tentang psikometrik ini ya. Data-data psikometrik ini tidak sepatutnya kita harus melihat di mana dia sepatutnya diinterpretasikan dan menjadikan maklumat yang berimpak dan bermakna dan memberi manfaat kepada kita punya modal insan permata negara, kita punya murid. Dan demikianlah tadi, tuan-tuan dan puan, itu banyak sekali kupasan yang telah kita dengar, membuatkan kita lebih jelas berkaitan tentang representasikan, berkaitan tentang cabarannya, berkaitan dengan bagaimana kita menyambut PBS, bagaimana kita memperkasarkan, dan pada masa sama bagaimana kita memastikan kualitas itu terjamin, supaya kualitinya terus sampai kepada kita punya student supaya dia lebih berimpak, bermakna dan membolehkan student kita ataupun murid kita menjadi modal insan permata negara yang kompeten dalam pasaran kerja yang suatu hari nanti. Dan dengan itu sekali sahaja daripada kami semua untuk podcast daripada Pejabat Pendidikan Daerah Toraran. Salam sinergi Toraran Cemerlang. Kalau bukan kita siapa lagi? Kon kopoyati isa iko. Betul, Madam Lee. 阿们呀，记得下来，如果不是我们，还能是谁？ Meta Difference. Jumpa lagi di platform sinergi Toraran Cemerlang. Jumpa lagi.